Next, the inheritance that is deviated from Mendel, kita ada 4.2.5 which is sex linked gene. Before this kita dah belajar linked genes, okay, tapi yang ni kita tambahlah kat depan dia sex linked gene. So untuk sex linked gene ni kita kena construct genetic diagram to show sex linked gene using hemophilia. Hemophilia ni adalah genetic disease that can be inherited or passed on to next generation. Nanti kita akan tengoklah hemophilia ni sakit apa sebenarnya. Okay, so untuk sex linked gene, apa maksudnya? Maksudnya adalah genes that are located on sex chromosome. Okay, and then kita belajar before this, human ni dia adalah diploid organism. So bila diploid maksudnya dia ada dua set lah, one from male and one from female. And then diploid set of chromosome equal to, we have total 46 chromosome. So 46 chromosome is equivalent to 23 pairs of chromosome. So daripada 23 pairs of chromosome yang kita ada tu, 22 pairs adalah autosomal chromosome. Okay, dan the last pair adalah sex chromosome. So the last pair of chromosome ni lah yang akan determine kita punya gender. So kalau kita female, kita adalah XX, and then kalau kita male, kita adalah XY. So even kalau kamu ada satu Y sahaja dekat kamu punya sex chromosome, terus kamu tu adalah male, okay? So kalau kita nak determine gender of individual, lebih tepat sebenarnya kita tengok pada dia punya sex chromosome lah, instead of kita tengok physical appearance. Okay, physical appearance ni susah lah kita nak tentukan kalau that person dia dah buat modification kepada body dia, so kita tak boleh nak tentukan lah. Tapi kita boleh tentukan tengok kepada dia punya kromosom, which is lebih tepat lagi pada kromosom yang terakhir lah, which is 23rd chromosome, which is XX ataupun XY. Okay, let's say lah katakanlah individu tu ada genetic disorder kan, dia tiba-tiba dia terlebih. Let's say sepatutnya XX, tiba-tiba tambah lagi satu X. So individu ni adalah perempuan ke lelaki? Jawapan dia still sama. Ini adalah female. Okay. Okay, saya bagi lagi contoh lain. Katakanlah individu tersebut ada X, X, Y. So ni male ke female? Jawapannya adalah male. Okay. Kalau kamu ada satu saja pun Y kromosom, kamu terus jadi male. Okay. Walaupun depan tu berapa banyak X pun, tapi kalau ada satu saja Y kromosom presence in your chromosome set, terus kamu jadi male lah. Okay, tak boleh jadi female. Okay, seterusnya, so sebenarnya genes yang kita nak cakap ni genes yang located pada sex chromosome tu lah, which is the 23rd chromosome yang ke-23. Okay, link genes yang kita cakap before this mostly located dekat autosomal chromosome. So autosomal chromosome ni adalah kromosom selain daripada sex chromosome lah, dan dia tidak menentukan gender, dia boleh menentukan phenotype yang lain pada diri kamu. Okay, contohnya mata, rambut dan sebagainya lah. So link genes yang kita banyak cakap ni pada 22 pairs yang lain, tapi untuk sex link gene memang fokus kepada the last pair of chromosome. Okay. Okay, yang ni lah yang saya maksudkan tu. Okay, kromosom yang ke-23. So total actually kita ada 46 kromosom. So kita ada 23 pairs of chromosome. So from chromosome pair 1 until 22nd pair, ini kita panggil autosomal chromosome lah. Dan link gene yang kita selalu sebut before this, usually dia berlaku dekat sini lah. Okay, 1 to 22. And then untuk sex link gene, dia berlaku pada sex chromosome, which is the last pair yang ke-23. So untuk individu ni, kita tengok individu ni adalah male. Okay, disebabkan ada Y chromosome. Dan selalunya Y chromosome ni memang dia punya size smaller compared to X chromosome. Okay. So if the individual adalah female, so kita ada XX. Okay.
And then macam saya cakap tadi, let's say lah kita tambah lagi satu X dekat depan kan, individu ni terlebih satu seks kromosom, dia XXY, still dia adalah male, okay? Sebab the presence of Y kromosom menunjukkan kamu adalah male. Okay, sex linked gene ni kita nak kaitkan genes ni dengan genetic disorder, penyakit lah. So genes ni terletak pada sex kromosom dan genes ni alternative form dia adalah allele kan. Sebab kalau kita belajar before this, definition untuk allele adalah alternative form of gene. So untuk penyakit yang disebabkan oleh sex linked gene, dia disebabkan oleh recessive allele. Okay, for example kita bagi apa? R besar dengan R kecil. For example, so recessive allele yang ni lah R kecil ni. So ini yang sebenarnya menyebabkan genetic disorder. Okay, genetic disorder dengan kata lain genetic disease lah. Okay, and then mostly disease that is associated dengan sex linked gene disebabkan recessive allele. So kalau soalan dia tak bagi tahu langsung clue, tapi dia ada kaitan dengan gender, male dengan female, kita kena assume yang penyakit tu disebabkan oleh recessive allele, okay? Bukan dominant allele. So ingat je, apa-apa genetic disorder yang berkaitan dengan gender ataupun lebih tepat lagi sex linked gene, dia disebabkan oleh recessive allele, okay? And then next, usually X chromosome carry the sex linked gene Y. Okay, kita tahu untuk perempuan kita ada XX tadi untuk kita punya sex chromosome. Untuk lelaki kita ada XY. But for your information, untuk sex linked gene yang membawa penyakit tu adalah pada X chromosome, Y tidak. Ada je tapi kita tak belajar lah. So yang kita nak belajar dalam silibus adalah X chromosome. Sebab apa X kromosom ni yang bawa sex linked gene? Sebabnya X kromosom ni saiz dia lebih besar compared to Y kromosom. Macam saya tunjuk before this kan, saiz untuk X lebih besar daripada Y. Jadi X ni dia lebih ada banyak genes lah compared to Y. So disebabkan smaller size of Y chromosome, so Y chromosome just carry smaller amount of gene compared to X chromosome yang lebih besar, so dia consists of many genes. Okay, and then yang ni kita dah cakap tadi, untuk female sex chromosome kita ada XX, untuk male sex chromosome kita ada XY. So disebabkan penyakit tu dibawa oleh recessive allele, dan recessive allele ni dia berada pada X chromosome sahaja, Y chromosome dia tidak membawa apa-apa allele. So untuk lelaki, kalau kita hanya ada satu saja allele lah untuk sex linked gene, which is lelaki kan ada X, dan X ni sahaja yang boleh membawa recessive allele tersebut, dan X juga boleh membawa dominant allele. Y ni tidak boleh membawa dominant dan recessive allele tersebut. So that's why lah untuk lelaki, they suffer from the effect of X-linked genetic disease more than female. So lelaki sebabkan dia hanya ada satu saja X kromosom, so dia suffer genetic disorder tu lebih banyak compared to female. Sebab apa? Kita katakan tadi penyakit yang disebabkan oleh sex linked gene ni dibawa oleh recessive allele. Jadi kalau kita ambil contoh lelaki ni, let's say dia bawa recessive allele tu, and then dia adalah lelaki, so confirm dia ni terus ada penyakit tersebut. Sebab saya kata tadi, untuk recessive allele ni, dia dan dominant allele, dia hanya ada pada X kromosom, hanya dibawa oleh X kromosom. Y kromosom tidak membawa dominant dengan recessive allele ni lah. Okay? Jadi kalau untuk perempuan, let's say perempuan tu XR besar, XR kecil. So perempuan ni kita panggil sebagai carrier, hanyalah pembawa. She doesn't show any symptom ataupun effect daripada disease tu, tapi dia bawa. So macam mana nak tahu dia tu adalah carrier? Selalunya kita akan nampak pada next generation. Okay? Selalunya lah, kalau tak next generation lagi. So untuk check ni sebenarnya kita tak perlu tunggu sampai next generation. Sekarang pun kita dah boleh check lah sama ada kita ni carrier of hemophilia ataupun kita ni memang ada hemophilia dan sebagainya. Okay, dah senang lah, dah ada facility tersebut di premis-premis kesihatan lah. Okay.
And then let's say perempuan tu dia bawa dua-dua recessive allele. Okay, so untuk recessive allele ni dia nak tunjukkan dia ada genetic disorder tersebut. Untuk female dia mesti dalam keadaan homozygous recessive lah, baru kita kata dia ada genetic disorder. Okay, kalau dia satu saja ni, yang ni kita panggil perempuan tersebut sebagai carrier je lah, pembawa saja gene ataupun allele yang untuk penyakit tersebut. Untuk lelaki ni dia ada satu saja pun dia terus jadi orang yang ada penyakit tersebut. Okay, disebabkan Y ni dia tak carry gene untuk penyakit lah. Okay, so hanya X saja yang carry the sex-linked gene. Okay, seterusnya example of sex-linked gene dalam silibus actually kita tambah lagi satu. Pertama hemophilia, yang ni wajib. Yang kedua adalah color blindness. So kita fokus kepada human untuk sex-linked gene. So pertama kita tengok apa penyakit yang dibawa oleh sex-linked gene. Kita ada hemophilia. Ada dua spelling, so you can choose either one. Okay, so untuk orang hemophilia ni dia ada problem in blood clotting. Kenapa blood dia susah nak clot? Clot ni maksudnya membeku sebab lack of protein needed for normal blood clotting. Selalunya kalau kita nak detect someone tu ada hemophilia, kalau dia luka for example, okay, dia terkena pisau ke ataupun terlanggar something. Kalau kes yang luka tu terkena pisau for example, dia punya darah yang keluar daripada luka tu lambat untuk berhenti, okay, dan susahlah untuk berhenti, so dia akan sentiasa mengalir. Ataupun untuk kalau dia terlanggar something saja, let's say dia just terlanggar meja ke dinding ke, dia terus lebam, senang lebam lah, okay. And then dan ada banyak lagi lah dia punya simptom yang lain. And then untuk hemophilia ni, it is causes by recessive allele on X sex chromosome. So once again, untuk sex-linked genetic disorder ataupun X-linked genetic disorder usually carry by recessive allele, okay. And then untuk color blindness atau color blind, untuk this person, they cannot distinguish certain color. Usually adalah shades of red and green. Dia bukan tertukar antara warna red dengan green, cuma warna red tu dia tak dapat nak bezakan, warna green tu dia tak dapat nak bezakan. Dia tak dapat nak tentukan lah actually that warna sebenarnya warna apa, okay. And then untuk color blindness, same with hemophilia, it is causes by recessive allele juga pada X chromosome. So macam kita cakap before this, hanya X kromosom saja yang membawa penyakit tersebut. Adakah Y kromosom tidak membawa? Actually Y kromosom ada juga membawa penyakit lah yang berkaitan dengan sex-linked gene, tapi dia dikaitkan dengan Y-linked genetic disorder. Kalau kita cakap before this adalah X-linked genetic disorder kan, dia berlaku pada X kromosom. Pada Y kromosom pun boleh berlaku, tapi tidak banyaklah penyakit yang disebabkan oleh Y kromosom, sebab kita tahu Y kromosom dia hanya ada sedikit sahaja genes, okay, pada kromosom tersebut. Okay, so kita ambil contoh hemophilia. Let's say kita ambil ayah dia adalah penghidap hemophilia. So dia ada hemophilia. So dia punya kromosom kalau kita tengok XY, sex kromosom dia. So disebabkan hemophilia ni it is causes by recessive allele. So kalau kita tengok dekat sini, so dia X and then ada recessive allele lah dekat X. Y tu tidak. So dalam silibus kita tak belajar Y-linked genetic disorder. Kita hanya belajar X-linked genetic disorder. So untuk individu ini, lelaki ini, so dia hanya ada satu saja recessive allele pada X kromosom, dia terus dapat penyakit tersebut, okay. Disebabkan Y ni tidak membawalah allele untuk penyakit tersebut. And then lelaki yang ada hemophilia ni, dia kahwin dengan normal woman. Maksudnya woman ni dia tidak ada membawa any allele yang that code for hemophilia tersebut lah. Ataupun dengan kata lain, human mak ni dia tidak membawa apa-apa penyakit berkaitan dengan sex-linked gene. And then let's say diorang dapat anak.
So ini probability lah kalau dia dapat anak. Okay, so setiap kali kelahiran probability untuk dapat lelaki dan perempuan half. Okay, and then setiap kali kelahiran untuk dapat anak yang normal dan anak yang ada penyakit ataupun carrier, kita akan tengoklah percentage dia macam mana. So dalam kes ni, bila father with hemophilia marry normal mother yang tidak ada hemophilia, kita nampak anak perempuan sahaja yang affected. Tapi anak perempuan yang affected tu dia bukan ada hemophilia, dia hanya sebagai carrier sahaja, pembawa. Okay, so dia bawa recessive allele tersebut yang menyebabkan hemophilia, tapi dia tak tunjuk simptom dekat dia punya luaran lah, sebab dia bukan penghidap hemophilia, dia just carrier for that allele. So kita nampak dekat sini, untuk daughter yang ni dia carrier sebab apa? Sebab dia dapat sex kromosom yang membawa recessive allele that code for the hemophilia. And then dia ambil yang normal punya X daripada mak lah. Okay. So untuk individu ni dia adalah normal. Okay. So kita boleh je tulis dekat sini sebenarnya. So ni XR besar, R besar. Sebab kita tahu dominant allele ni dia tidak membawa genetic disorder lah. Okay. So untuk anak ni dia XR besar, R kecil. So dia carrier sajalah, sebab bila ada 2 X kromosom, untuk individu tersebut dia dapat penyakit tersebut, dia mesti R kecil, R kecil. Sebab genetic disorder untuk recessive allele untuk perempuan dia hanya akan express dalam keadaan homozygous recessive. So dalam keadaan ni dia heterozygous kan perempuan ni. So dia hanyalah carrier. And then untuk son dia adalah normal sebabnya dia dapat Y kromosom daripada ayah, X kromosom daripada mak yang normal lah. That's why dia normal. And then untuk ni once again adalah carrier daughter. And then ni adalah normal. So dengan kata lain, kalau ayah ada hemophilia, mak normal, tidak ada hemophilia, so anak dia semua actually akan sihat je lah pada luaran. Tapi untuk anak perempuan dia adalah carrier, pembawa kepada penyakit tersebut. And then kita tengok pula, kalau normal father yang tidak ada hemophilia, so kahwin dengan carrier mother, so mak tu dia bawa satu saja recessive allele, tidak perlu dua-dua. So kita tengok apa kesan dia. Untuk ayah ni kita buatlah XR besar, ni untuk menunjukkan ayah ni normal lah, tidak ada hemophilia. Untuk mak ni dia adalah carrier, so dia XR besar, R kecil. So apa yang kita nampak? Kita nampak satu anak dia, anak perempuan dia normal, satu anak lelaki dia normal. Anak perempuan dia lagi seorang adalah carrier, dan anak lelaki dia terus ada hemophilia. So dekat sini untuk kita fokus pada anak perempuan yang carrier ni, so dia dapat recessive allele tersebut daripada mak, lagi satu X kita boleh dapat daripada ayah lah, sebab ayah ni dia boleh bagi X, dia boleh bagi Y. So kalau ayah bagi X, anak yang kita akan dapat adalah perempuan lah. Kalau ayah memberi Y, so kita akan dapat anak lelaki lah. So untuk kes ni, budak ni dia adalah carrier. So dia dapat recessive allele tu daripada mak dia lah. Yang ini, yang normal ni dia dapat daripada ayah. And then untuk yang lelaki ni, disebabkan normal punya X kromosom ni dia dah bagi kat ni, so anak lelaki yang ni normal lah. Tapi untuk anak lelaki yang ni, dia dapat X kromosom yang membawa recessive allele untuk hemophilia tadi, and then Y ni dia dapat daripada ayah. So terus dia jadi hemophiliac. So dengan kata lain, kalau mak dia yang ada masalah genetic disorder tersebut, selalunya anak lelaki akan dapatlah penyakit yang berkaitan dengan sex-linked gene, okay? Berkaitan dengan gender je, okay? Sebabnya lelaki dia dapat satu saja X kromosom yang ada recessive allele tu dah cukup untuk dia berpenyakit, okay? Tapi kalau ayah yang ada penyakit tersebut kahwin dengan mak yang normal, takkan menyebabkan anak lelaki bermasalah. Dia tidak ada transmission antara Y dengan Y kromosom lah untuk genetic disorder yang kita belajar dalam silibus lah. Sebab saya cakap before this, ada sahaja sebenarnya genetic disorder yang berkaitan dengan Y kromosom, tapi kita tak cakap dalam silibus kita. Yang kita fokus pada silibus kita
genetic disorder yang berkaitan dengan X kromosom. Okay. So dalam kes ni untuk ayah dia tidak adalah transmission antara male dengan male. Okay, so sebab tu kita tengok anak dia normal sajalah. Anak perempuan dia pun normal dari segi appearance, tapi in terms of genetic dia carry that recessive allele for genetic disorder. Okay, kita ambil lagi satu situation. Let's say ayah dia ada hemofilia, kahwin dengan mak dia yang carrier. Apa yang berlaku, anak dia ada satu carrier, 2 penghidap penyakit hemofilia, and yang ni adalah normal. Okay, so semakin banyak yang membawa recessive allele tersebut, semakin tinggilah probability untuk dapat penyakit tersebut. Ataupun ayah hemofilia kahwin terus dengan mak yang memang hemofilia, means that homozygous recessive lah. So confirm anak dia semua akan hemofilia. Okay, next example untuk sex-linked gene, kita ada color blindness in human. Okay, so once again color blindness ni disebabkan oleh genes that are located on X chromosome. Cuba kita tengok, let's say ini perempuan disebabkan dia ada 2 X chromosome. So perempuan ni dia ada color blindness. So dia kahwin dengan lelaki yang normal. So bila kita bawa turun gamete, so let's say kita bawa je turun dua-dua, so XR, untuk lelaki kita bawa XR dengan Y. So yang ni adalah sperm lah, okay. So yang ni adalah egg ataupun ovum. So bila kita buat fusion antara egg dengan sperm ni, apa yang kita nampak adalah untuk yang ni kita dapat XR besar, XR kecil, yang ni pun sama. Untuk yang ni kita dapat XR kecil Y, yang ni pun XR kecil Y. Actually kita boleh bawa turun satu lah, yang ni lebih senang, tapi tak apalah. So kita nampak dekat sini, untuk anak perempuan semuanya carrier, untuk anak lelaki semuanya adalah color blindness. So dengan kata lain, perempuan dia boleh paskan, selainnya kalau perempuan tu dia berpenyakit ataupun dia carrier, selalunya anak lelaki dia mesti affected. Tapi kalau ayah yang berpenyakit, mak tidak, selalunya anak lelaki tidak akan ada masalah lah. Tapi anak perempuan mungkin akan jadi carrier, selalunya begitu. So kalau soalan tanya, usually kalau mak yang affected, adakah anak lelaki atau perempuan yang affected? Usually adalah anak lelaki. Sebab bila mak yang affected, anak lelaki tu confirm lah dia dapat X kromosom tu daripada mak. So dia lelaki ni dia dapat Y kromosom confirm lah daripada ayah. So disebabkan mak berpenyakit, dia dapat satu sahaja X kromosom yang membawa recessive allele untuk penyakit tersebut. So terus dia dapat penyakit tersebut. Okay. Untuk perempuan dia susah sikit lah nak dapat penyakit yang berkaitan dengan sex-linked gene ni. Sebab untuk perempuan, untuk dia berpenyakit tersebut, dia mesti express dalam keadaan homozygous, baru kita dapat penyakit tersebut lah, macam mak dia ni. Tapi untuk anak dia ni, dia dapat satu sahaja. Yang normal ni dia dapat daripada ayah dia untuk X kromosom. So dia just jadi carrier. Okay. So susah lah untuk perempuan sebenarnya untuk dapat penyakit yang disebabkan oleh sex-linked gene. Tapi untuk genetic disorder berkaitan dengan sex-linked gene ni, memang kita fokus kepada gender lah. Okay. Tapi bila dah tahu macam ni, kita jangan salah menyalahkan lah. Tak ada orang pun nak sakit dekat dunia ni kan. So kalau dah ada, so kita terima je lah, dan kita ambil prevention daripada the disease getting worse. So maksud saya dekat sini adalah, let's say kita buat test dan kita tahu kita ni adalah hemofilia, so better kita elakkan daripada mencari pasangan yang carrier ataupun hemofilia juga. Okay, so kita boleh buat test lah dekat klinik ataupun mana-mana hospital. So bila kita buat macam tu, actually kita boleh prevent daripada next generation, let's say kita punya anak, untuk dapat penyakit yang lebih severe, lebih teruk lah. Okay, daripada apa yang kita dapat. Mungkin simptom kita tak terlalu teruk sangat, tapi bila kita cari pasangan yang ada penyakit yang lebih kurang sama, yang kita boleh pass on to the next generation, so next generation tu akan suffer ataupun menderita lebih teruk lah daripada kita.
So lebih baik kita elakkan benda tu daripada berlaku kalau kita tahu risiko dia lebih tinggi. Kalau penyakit yang tidak boleh diwarisi, contohnya macam demam, sakit kepala, so itu tidak ada masalah lah. Tapi kalau yang genetic disorder yang diwarisi ni, so kita kena tengok, better elakkan. Ataupun penyakit lain daripada hemofilia, contohnya thalassemia, yang itu pun kita kena elakkan. Okay, next kita tengok apa condition orang tu berserta dengan dia punya genotype. So untuk hemofilia, so kalau dia normal lelaki tersebut, so kita akan nampak dia punya X kromosom ni membawa dominant allele lah. Sebab kita tahu genetic disorder yang berkaitan dengan sex-linked gene dibawa oleh recessive allele. So untuk lelaki ni dia adalah normal sebab dia bawa dominant allele. So untuk lelaki yang ini dia ada satu sahaja recessive allele pada X kromosom, terus dia ada penyakit tersebut. So dia adalah hemofilia. And then untuk female kita ada 3 condition. Pertama normal, so dia membawa dominant allele sahaja. Yang kedua, perempuan ni adalah hemofilia, so dia membawa recessive allele tapi mesti dalam keadaan homozygous lah untuk penyakit tu diekspreskan. Okay, and then untuk yang last ni adalah H besar, H kecil, so perempuan ni adalah carrier sahaja. So kita nampak dia normal individual lah dekat luaran dia, tapi bila dia tak buat test, kita boleh teka dia adalah carrier bila next generation dia mungkin ada yang affected. Waktu tu lah kita macam wonder, macam mana anak dia boleh ada, ibu bapa tidak ada. So selalunya mesti mak dia adalah carrier. Kalau ayah dia normal. Kalau ayah dia memang ada hemofilia, lain dah cerita. Tapi kalau ayah dia normal, mak dia yang carrier, so anak dia mungkin akan affected lah. Untuk hemofilia selalunya kita guna allele H lah, H besar dengan H kecil. Untuk color blindness selalunya kita guna allele R besar dengan R kecil. So macam biasa juga untuk male, kalau X dominant R Y, so ini adalah normal. Tapi kalau pada X kromosom dia ada recessive allele, so dia terus ada color blindness, cannot distinguish between red color dengan green color. And then untuk female, ini juga keadaannya, kalau dua-dua adalah dominant allele pada X kromosom, dia adalah normal. Kalau dua-dua adalah recessive allele, so perempuan ni adalah color blindness. And then kalau ada satu dominant dan satu recessive allele, so perempuan ni dia adalah carrier. Tapi dia normal individual. Dia still boleh distinguish warna merah dan juga warna hijau.